Phantom TKL RGB 2020. Let's go! Okay, so jom kita tengok apa yang ada kat dalam kotak ni. Okay, ni kotak dia. Aku akan buat unbox dan aku akan review secara fast forward, secara cepat lah. Okay, so ini bahagian depan dia, ni bahagian atas dia, ni bahagian bawah, ni bahagian kiri dan ni bahagian kanan. So di bahagian belakang ni dia tunjukkan sell point dia atau kelebihan yang ada kat dalam keyboard ni. So jom kita tengok dalam dia. Okay, ini bahagian dalam dia. Dia bagi keycap dan juga dia punya switch dia. Dia ada bagi lebih dalam 4 dan dia punya plastik yang ada keyboard dalam dia. Aku dah pakai dah. Aku dah buka dah. So tu je yang ada kat dalam ni. Dah tak ada apa dah. Kosong. Tak ada dah. So kita dah buka. Dah tengok apa yang kat dalam dia. Sekarang kita akan tengok dia punya keyboard dia. Okay, so inilah keyboardnya. So kalau aku boleh tengok sini, aku boleh rasa keyboard dia ni terasa solid, kukuh dan kuat. Dan dia punya atas dia terasa macam metal dan bawah dia menggunakan plastik yang berkualiti. So untuk kabel keyboard ni, dia pakai kabel braided, kabel USB. So kabel dia ni agak sedap dan agak kuat juga dia punya kabel ni. So dia tak mudah putus. Lebih kurang macam tu lah senang cerita kan. Keycap dia menggunakan floating keycap. Dia punya ni, tempat tekan ni, sini floating, sini naik sikit. Okay, kalau kau boleh tengok sini, dia punya keycap dia dah macam floating sikit. So menampakkan dia punya lampu tu. So bila dah naik, dia punya keyboard dia akan nampak LED tu lebih cerah, lebih menyerlah, lebih tegang lah senang cerita. LED yang dipakai kat dalam keyboard ni jenis SMD, iaitu LED yang antara yang terterang daripada LED yang lain. Dia juga menggunakan switch modular, iaitu switch yang kita boleh tukar. Maksudnya switch ni dia boleh cabut. So agak menarik. Macam contoh AWASD ni, kau boleh tukar switch yang daripada red switch kepada blue switch ataupun brown, ikut kepada keselesaan korang. Phantom ni dia ada 3 warna switch, iaitu brown switch, blue switch dan red switch. So yang aku beli ni dia menggunakan blue switch. Blue switch ni dia jenis yang clicky, jenis yang bunyi dia kuat sikit daripada brown ataupun red. Sebab dia ada lekuk yang membuatkan dia keluarkan bunyi clicky yang lebih kuat. Bucu yang ada kat dalam keyboard ni, dia bukan jenis yang tajam, tapi dia jenis yang dia terpotong sikit. So nampakkan dia punya lebih elegan macam tu. Dan dia ada juga perkataan Phantom yang dekat side belah kiri keyboard ni. Dia menggunakan Otemu switch double shot, iaitu kalau kita tengok dekat group atau group PC gaming, dia antara Otemu switch ni antara dia sama level macam Cherry MX, iaitu antara switch yang tersedap dari switch yang lain. Biasanya Cherry MX jenis mahal, Otemu ni jenis yang switch yang murah. FN dan juga F1, F2 dia menyediakan shortcut multimedia. Satu ni untuk screen, F2 ni untuk website, F1 sampailah ke F11. LED dia kita boleh ubah dia punya warna. 6 jenis style LED yang dia boleh keluarkan. Yang ni untuk macam tu. Gitu. Ini gitu. Untuk yang keempat pula, itu dia. Kelima, dia tukar-tukar warna macam tu. Dan yang keenam, dia macam gelembung. Itu dia ada 6, FN1, FN2. So dia boleh tukar-tukar macam tu. So sedap lah. Dia ada 18 mode LED yang ada kat dalam keyboard ni. Dia ada 4 kecerahan dan 4 speed. Level 1, level 2, level 3, level 4. Nampak bila dah klik macam ni, maksudnya dah maksimum. So dia ada 4 level. So speed dia pun kita boleh ubah. Level 1 paling slow, level 2, level 3, level 4. So dia dah berkelip. So maksudnya itu maksimum dia, level 4. Okay, korang dah tengok dah apa yang ada kat dalam kotak ni. So sekarang kita test dia punya bunyi kliki dia. Tengok adakah dia punya kliki dia sedap ataupun biasa-biasa je. So jom kita tengok.
macam mana? Okey tak bunyi? Ke biasa-biasa? Ke macam kurang lah? So korang boleh komen kat bawah. So aku nak share sikit pengalaman aku sepanjang aku menggunakan keyboard ni. Best untuk pengalaman pertama aku, sebab sebelum ni aku pakai keyboard biasa saja, dan aku dapat detect kat tangan aku ni terasa tak berapa sedap. Mungkin sebab keyboard ni terasa tinggi sikit, ataupun mungkin dia punya switch dia tu terasa berat sikit. Sebab blue switch dia macam ada lekuk kat bawah tu. So bila dia tersentuh, tu yang dia hasilkan bunyi clicky tu, dan itu yang terasa berat sikit. Tapi okey je bagi aku. Mungkin aku tak biasa je kot. So itu je untuk video kali ni. Terima kasih sebab klik video ni. See you in next video. Assalamualaikum.